Assalamualaikum. Hai semua, apa khabar? Salam ceria. Moga anda semua sihat. Kali ni saya masak resepi yang sangat mudah, semua orang boleh masak. Tapi untuk mereka yang tak pernah makan pucuk manis, resepi ni untuk anda. Okey, kita terus ke bahan-bahannya. Saya gunakan ikan bilis ya. Anda juga boleh gunakan udang kering. Ha, untuk mereka di luar sana yang tak kenal macam mana rupa pucuk manis, inilah dia. Untuk saya ni, kita ambil bahagian yang muda ya. Ambil pucuk atau daun-daun yang lembut. Jangan ambil yang keras, nanti pahit sangat. Untuk masakan ni, saya tambah keledek oren. Anda juga boleh gunakan apa-apa jenis ubi. Ubi kentang pun boleh. Ha, inilah dia pucuk manis dan ubi keledek yang telah dibersihkan. Okey, bahan-bahan yang saya masukkan sekali dalam masakan ni, saya gunakan dalam 4 hiris bawang Holland. Satu ulas bawang putih dihiris. Ubi keledek bolehlah dipotong ikut cita rasa anda. Tapi jangan besar sangat, nanti lambat ubi keledek ni nak empuk. Okey, jom kita mulakan. Okey, bolehlah masukkan satu gelas air dalam kuali ataupun periuk yang anda gunakan. Kemudian masukkan bawang Holland, bawang putih, ikan bilis dan juga ubi keledek yang kita dah potong tadi. Selain daripada ikan bilis, anda juga boleh gunakan udang kering. Resepi ini adalah resepi yang sangat mudah. Memang semua orang boleh buat. Tetapi di sini saya tujukan buat anak-anak bujang atau mereka yang baru berkahwin yang masih mencari-cari resepi untuk dipelajari. Sebab sayur pucuk manis ni jarang sekali orang sekarang nak makan. So anak-anak muda atau mereka yang belum pernah makan pucuk manis, bolehlah cuba resepi ni ya. Okey, kita rebus sehingga ubi keledek kita empuk. Bila ubi keledek dah empuk, bolehlah masukkan sayur pucuk manis. Oh ya, untuk resepi ni kalau anda nak pedas, anda bolehlah ambil 5 biji cili padi, anda ketuk masuk. Ha, jangan lupa kena kacau rata-rata biar semua bahagian sayur masak. Setelah dikacau rata, bolehlah kita masukkan santan. Dan kacau. Dan jangan lupa tambahkan garam secukup rasa. Dan kacau sebati sehingga santan masak. Untuk mereka di luar sana, bolehlah cuba resepi ini. Bahan-bahan yang digunakan pun taklah banyak sangat. Cuma yang susahnya nak mencarikan sayur pucuk manis ni saja. Kalau dekat pasar di kampung, banyaklah ada jual pucuk manis ni. Kalau dekat tempat saya ni, kedai-kedai atau pasar yang jual semuanya dah tua-tua. Keras-keras daun dia, susah nak dapat yang muda.
Ha, sayur kita dah pun siap. Apa lagi bolehlah dihidangkan. Selamat mencuba.